Okay, in previous lecture kita dah tengok the modes of speciation iaitu allopatric dan juga sympatric speciation. Kalau allopatric speciation, dia akan melibatkan isolation due to the geographical barrier, eventually menyebabkan adanya reproductive isolation. Yang kedua adalah sympatric speciation melibatkan berlakunya sudden random changes of an individual menyebabkan berlakunya perubahan pada that individu within the same geographical area. Okey, tidak melibatkan barrier. So kita nak tengok apakah faktor-faktor yang terlibat dalam the formation of the new species. Okey, yang ni berkait rapat dengan allopatric and sympatric. Cuma kita nak tengok into more detail lah apakah dia isolation, apakah dia genetic drift, apakah itu hybridization ataupun polyploidy, dan juga adaptive radiation. Okay, yang ni memang all these four berlaku dekat dalam both sympatric dan allopatric speciation. Cuma in this lecture kita nak tengok macam mana benda tu berlaku. Tu je cerita dia. First kita akan start dengan isolation ataupun pengasingan. Okay, in general ini yang dimaksudkan dengan all the terms. Isolation adalah any physical or behavioral characteristic that prevent successful exchange of genes between the members of different species or population. Tadi kita dah ada geographical isolation, di mana adanya barrier yang prevent the mating between individual overpopulation yang terpisah daripada disebabkan adanya barrier. Contohnya di sebelah kiri gunung, di sebelah kanan gunung. Gunung itu adalah barrier, itu adalah physical isolation. Cuma nanti kita akan tengok ada contoh lain daripada isolation. Selain daripada physical, kita akan tengok behavior dan juga in term of reproduction lah. Yang kedua adalah genetic drift ataupun sudden random change in the allele frequency through the generation. Ini akan melibatkan all the mutation dan sebagainya, dan kita yang ni mutation juga akan melibatkan somehow the expression of loss and juga rare allele. Ini ada dalam genetic drift yang terbagi kepada dua, kita akan tengok. Last, the third one is hybridization ataupun basically melibatkan polyploidy lah. Phenomenon that occurs when member of two different gene pools interbreed, okay, and they akan producing hybrid, okay. Kalau kata hybrid memang melibatkan polyploidy. Last one is adaptive radiation, which is adalah example of divergent evolution, daripada satu species mencapah kepada beberapa species up to 10 species yang berbeza, hasil daripada this adaptive radiation lah, which is dia adapt pada environment yang dia orang hidup dan masing-masing evolve kepada different things lah, different species. A burst of divergence from a single lineage, okay, daripada satu keturunan, gave rise to many new species lah, di mana setiap orang itu, setiap new species akan adapt kepada new environment, okay. Ini adalah basically the overview of what we will be looking at. Untuk isolation, kita akan fokus kepada, kita akan bagi kepada dua, iaitu pre-zygotic, which is sebelum pembentukan zygote, nanti kita akan tengok kenapa, dan selepas pembentukan zygote. Untuk sebelum pembentukan zygote ada lima, iaitu habitat, behavioral, temporal, seasonal, mechanical dan juga gametic ataupun gamete. Yang ni semua adalah pre-zygotic isolation. Okay, contoh pre-zygotic isolation yang akan menyebabkan dua orang individu tadi tidak boleh untuk mate dan sebagainya. But sekiranya mereka mate somehow, walaupun of different species, dia orang mating berjaya menghasilkan zygote. Tetapi ada berlakunya isolation selepas pembentukan zygote in term of dia punya viability, ability to live ataupun dia punya ability to produce gamete. Okay? Kalau dia tidak boleh hidup hasil daripada kacukan tadi, dia akan mati. Itu adalah reduced hybrid viability. Yang kedua, reduced hybrid fertility. Dia besar tapi dia mandul. Itu adalah reduced hybrid fertility ataupun hybrid sterility ataupun hybrid infertility. Kita akan tengok. Last one is hybrid breakdown. Yang ni senang je nak faham. Okay, mak ayah ibaratnya F1 parents which is of different species, dia mate and then dia akan produce F1 hybrid. F1 tu memang viable and sterile dengan and fertile. Cuma bila dia orang self cross, dia akan menghasilkan F2 generation yang mandul, hybrid breakdown, terus breakdown. Itu adalah post-zygotic. Kemudian all those that dia memang falls under isolation. Kemudian kita akan tengok genetic drift, di mana adanya random change in allele frequency disebab adanya migration and colonization, itu dalam founder effect, dan ataupun disebabkan adanya gempa bumi menghapuskan
the individual in a population. Itu adalah bottleneck. Dan the third one is hybridization yang melibatkan allopolyploid, iaitu pembentukan allopolyploid, which is hybrid yang mempunyai double the chromosome from the parents. The last one is adaptive radiation. Nah, kita akan tengok divergent evolution daripada sini. Okay, let's start dengan isolation, pre-zygotic isolation. Okay, in this case kita akan fokus on reproductive isolation, which is a separation process which leads to speciation, in which dia akan prevent interbreeding, okay, breeding antara individu, ataupun dia akan prevent the production of viable and fertile offspring. Ini yang dikatakan dengan reproductive isolation. Bukan saja dia akan prevent interbreeding, which is mating between individual, tetapi dia akan prevent juga formation of viable and fertile offspring yang hybrid inilah, okey. Dia tidak akan membenarkan pembentukan anak hasil kacukan tadi hidup ataupun subur. Itu yang dikatakan reproductive isolation. Ibaratnya keturunan itu berhenti di takat situ saja. Itu yang dikatakan reproductive isolation. Okey, kita akan start dengan pre-zygotic reproductive isolation. The types of reproductive isolation terbagi pada dua. The first one is pre-zygotic. Kenapa dia kata pre-zygote? Dia adalah sebelum pembentukan zygote. Isolation occurs before the egg is fertilized. Basically adalah to prevent mating ataupun to prevent zygote formation. Dua ni adalah explanation kepada pre-zygotic isolation. Okay, terbagi kepada 5. The first one is habitat isolation. Okay, habitat yang berbeza menyebabkan dia tidak boleh mate. Temporal ataupun seasonal isolation, mereka berada dalam satu tempat yang sama, tetapi seorang seorang mate pada musim sejuk, seorang mate pada musim panas, so tidak bertemu, so diorang tidak adalah isolation di situ. Behavioral isolation, okay, in overview ni adalah di mana mating, courtship behavior, okay, itu berbeza. Okay, di mana contoh merak dia akan menunjukkan ekor dia, okay, tetapi maybe certain burung pula menari. So disebabkan ada perbezaan in term of nak menarik perhatian female itu tadi, that's why dia menjadi spesies yang berbeza lah. Tak ada pula merak tunjuk ekor, merpati pula tertarik pada merak. Tidak, ya. Merpati tak faham apa hal merak tu bukan ekor. Tetapi hanya merak saja yang faham yang actually dia tunjuk ekor tu untuk menarik perhatian. Itu yang dikatakan behavioral isolation. Yang keempat, mechanical isolation. Adanya perbezaan of genitals, okay. Let's say sexual reproduction organ untuk anjing tidak sama dengan sexual reproduction untuk kucing. That's why diorang tu tidak boleh mating. This in term of sexual organ. That's why dia akan mechanical isolation. Dia akan prevent mating. Sekiranya adanya mating, kita akan prevent zygote melalui gametic ataupun gamete isolation. Sperm anjing, okay, tidak compatible dengan ovum kucing. Automatic sperm anjing tadi dia akan mati je lah macam tu. So kita akan prevent zygote formation. Itu yang dikatakan pre-zygotic akan prevent mating ataupun zygote formation, in which the isolation occur before the egg fertilized. Alright. So kita akan start dengan pre-zygotic mechanism. Actually sudah explain untuk habitat isolation di mana potential mates occupy different habitats even to inhabit similar region. Okay, walaupun dalam satu region yang sama, tetapi ada satu burung atas pokok, satu burung dekat let's say satu burung dekat emergent, satu burung dekat canopy. So ada region yang berbeza. Bila ada region yang berbeza, dia orang tidak akan bertemu, dan bila tidak bertemu, so dia orang tidak akan mating lah, so akan ada habitat isolation. Yang kedua is temporal isolation, di mana a different group of the same species may live within the same habitat. Dia orang hidup dalam satu habitat, cuma dia orang punya mating season berbeza. So satu spesies mate pada musim sejuk, satu spesies mate musim panas. Okey, apa yang berlaku bila ada duanya perbezaan different mating season, so dia orang tidak akan bertemu, dia orang tidak akan mate pada satu masa, so tidak adalah risiko untuk terexchange pasangan atau sebagainya. Jadi dia orang boleh mating ikut dia orang punya spesies. Itu yang dikatakan temporal isolation. Yang ketiga is behavioral isolation, di mana sexual behavior ataupun courtship behavior, courtship behavior during mating season are different from one population to another. Contohnya adalah burung merak. Macam saya cakap tadi, untuk burung merak tarik perhatian pasangan dia akan tunjuk ekor, itu adalah yang jantan. Yang cantik tu yang jantan. So semakin bila dia buka, okey, yang burung merak betina tadi akan tengok, wow, cantik ni ekor mamak ni.
So dia akan mating dengan merak jantan itu sebab dia merasakan dengan cantiknya ekor tu dia merasakan jantan itu fit. Fit means FIT means dia sihat. Okey, bila dia sihat so sesuailah untuk dia mating dan release sperm inside it, so dia akan melahirkan keturunan yang juga sihat. Okey, itu cara binatang lah. Saya akan explain dalam kita punya tutorial more. Tetapi bila merak tunjuk ekor dia, tak ada pula merpati macam wow, cantiknya merak tu dah merpati pula nak merak. Tidak akan berlaku. Sebab burung merpati pula dia punya courtship behavior different from the merak. Bila ada different courtship behavior, yang ni let's say yang seorang tunjuk tapak kaki, yang seorang tunjuk ekor, so dia ada tak sama diorang tak akan faham the signal. Okay, even though let's say burung merpati tu tunjuk tapak kaki kepada merak tak faham benda tu. Okay, so adanya behavioral different in behavior of mating. That's why lah diorang tadi tidak akan mate antara diorang hanya mate dengan diorang own species. Itu yang dikatakan behavioral isolation. Okey, ini adalah contohnya. Contohnya di ular ni seekor ular dekat seekor ular ni dekat kolam, seekor ular dekat darat. Disebabkan ada perbezaan habitat, walaupun dalam satu tempat yang sama, diorang tidak akan bertemu dan diorang tidak akan mate. Yang ni pula untuk temporal isolation, ada satu skunk, this Spilogally potrius ni ataupun skunk. Satu skunk dia akan mate late summer. Satu skunk pula dia akan mate ni late winter ni sebab dia tebal. Yang ni dia akan mate during winter, yang ni dia akan mate during summer. So different mating, different season of mating, diorang tidak akan bertemu, so diorang tidak akan mate lah. Okey, disebabkan adanya temporal isolation. Yang ketiga yang saya explain panjang lebar tadi, behavioral isolation. Okey, macam this bubis dia menunjukkan tapak kaki dekat pasangan dia. Selalunya yang tunjuk ni, yang beri tunjuk ni adalah jantan yang akan cari betina di mana perigi mencari timba yang mencari perigi Okey, yang ni burung ni dia jantan ni dia tunjuk dekat betina ni. So bila burung betina ni nampak wow, cantiknya kaki dia, bright blue feet, semakin curah dia merasakan burung ni sihat, fit. Bila dia tertarik pada dia merasakan burung ni fit, that's why dia akan mate. Tidak pula burung bubis ni dia tunjuk dekat merak pula tak faham apa hal mamat ni tunjuk kaki, aku tak faham. So bila dia tak faham, merak tidak akan mate dengan bubis ini. Merak hanya dia akan mate dengan merak je lah sebab dia punya behavioral isolation, behavioral mating behavior itu adalah different daripada bubis itu. Itu yang dikatakan behavioral isolation. Okay, yang keempat adalah mechanical isolation, di mana adanya incompatible different sexual anatomical structure that prevent mating. Okay, contohnya adalah perbezaan dalam kemaluan. Okay, let's say as I said kemaluan anjing tak sama dengan kemaluan kucing, so tak boleh nak mate. Okay, in term of flowers pula, okay, in term of kalau flowers plant usually melibatkan pollinator. Okay, let's say bunga ni dia akan pollinated by bees. Okay, dia oleh lebah. Lagi satu bunga pula dia akan pollinated by rama-rama. So different pollinator. That's why sebab usually lebah ni pula dia akan pergi dekat pokok, dekat bunga yang sama. So that's why dia akan pass dia punya pollen dekat bunga species itu saja. That's why dia akan mate. Tidak pula lebah ni pula pergi dekat bunga yang lagi satu tu. Okay, bila dia tak pergi dekat situ, so that adanya mechanical isolation lah, disebabkan different pollinator. The last one is gamete isolation. Bila kata gamete isolation, di mana sekiranya berlakunya copulation, berlakunya hubungan seks, berlakunya let's say tercampaknya pollen dan sebagainya, bila ada je sperm release dalam let's say jumpa dalam fallopian tube, tetapi disebabkan male gamete tadi different, tak compatible dengan female gamete, dengan ovum, maka dia akan die lah. Sebab cerita dia sekarang, untuk sperm fuse dengan ovum, memang ada sperm tu kena tunjuk identity basically. Saya ni sperm of this human. So awak kena terima saya. Itu yang dikatakan gamete isolation. Bila dia sesuai means dia terima. Kalau dia tak sesuai of different species, dia tidak akan terima. So dia akan mati macam tu lah. Itu yang dikatakan gamete isolation, di mana tidak akan berlakunya zygote formation ataupun fertilization. Okay?